095. Alah, shit. Tapi tak apa. Tak apa. Ni aku memang ambil. Kalau ni 100, aku memang tak boleh ambil. Sebab aku tak cashback. Ni bukan kau. Oh, kau bukan your account. Ha. So kalau 100 memang tak, kalau trade no point. And the thing is, account ni dah ada dua-dua Latios and Latias. Chinese. Social. Tengah tunggu je nak ambil. Ah, tengok IV. Alright. Selalu kami dapat. Selalu. Whatever legendary, mesti dapat. I want Latias, man. Two.
terus. Dah masuk dah. Already masuk. The one over there belum masuk. The one over there belum masuk. Yang depan ni aku dah copy. Oh. Belakang dah. Belakang belum. Ah, stop jumping. Attack. Yeah. Come on. Ah, balik kan dia. Tak nak. Kan baling eh. See? Tak payah excellent. Saya crop dah. Still higher than my first one. About. Yeah. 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 Going. Yeah. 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 Tahu. Oh. 90 dah 23.
2303 lah nak check. Haa, ini 7 ini dah nak dah dapat. Saya kerana 91 91 Okay. A good one. Nice 91. Second 91. Now to this one. Let's see the IV, it's 3 star. Okay, da. Finally got one. Or not. Here we go.
fighting type. Huh. Or an egg. Monotone. Oh. Okay.